Untuk soalan yang kedua. Terima kasih Yang Di-Pertua, soalan saya nombor dua. Silakan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Dato' Yang Di-Pertua. Terima kasih Ahli Yang Berhormat yang bertanya. Jadi untuk makluman Ahli Yang Berhormat yang bertanya, sebenarnya sepanjang tempoh kawalan pergerakan, Perintah Kawalan Pergerakan PKP, kita sebenarnya menghadapi bahawa bekalan makanan sentiasa dalam keadaan yang cukup mencukupi. Dan barang makanan yang import juga, Alhamdulillah, tidak terjejas. Jadi mengikut data daripada pihak kementerian, kita terdapat pengurangan import pada daging, lembu, kerbau, kambing dan juga berbiri dan juga keratan ayam serta daging babi pada bulan April dan bulan Mei. Kerana empat produk pertanian ini sebenarnya didapati kurang import disebabkan oleh dia telah mencatat angka sampai 72%, terutamanya pada daging lembu dan daging kerbau. Ini sebab pengurangan import ini disebabkan oleh penutupan hotel, kedai-kedai makan dan juga majlis-majlis kerajaan yang tidak dibenarkan. Selain itu, pengimportan daging lembu dan juga kerbau pada bulan pertama, 3 bulan pertama tahun 2020 berupaya untuk menampung bekalan untuk perayaan Hari Raya dan juga bulan Ramadan. Hal ini secara tidak langsung telah menstabilkan bekalan harga untuk tempoh 6 bulan pertama dalam tahun 2020. Kementerian juga untuk maklumat Tuan Yang Di-Pertua sentiasa memantau secara harian tentang pergerakan bekalan makanan dan melaporkan kepada MKN, Majlis Keselamatan Negara, sejak PKP yang bermula pada 18 Mac tahun 2020. Kementerian dengan kerjasama Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Al-Ehwal Pengguna sentiasa memantau harga sepanjang tempoh PKP dan didapati harga barangan makanan utama adalah sentiasa terkawal. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri Tuan dan Yang Di-Pertua. Saya maklum tadi daripada jawapan Menteri menunjukkan bahawa kecukupan bekalan kerana kurangnya permintaan semasa PKP oleh kerana sebahagian daripada sektor ekonomi kita tutup, jadi tidak wujud permintaan yang besar. Cuma apabila kita membuat keputusan telah membuka sedikit demi sedikit sektor ekonomi kita, pada masa akan datang ni akan permintaan akan kembali meningkat. Jadi apakah usaha kementerian bagi memastikan dalam keadaan kita buka, negara lain ni masih tutup, jadi import tu masih kurang? Saya bercakap ni kerana selama ini pergantungan kita kepada import makanan cukup tinggi, lebih daripada 50 bilion. Jadi apakah usaha-usaha kementerian bagi memastikan pengeluaran makanan kita untuk ke depan ini cukup pada kadar harga wajar, dan apakah bentuk insentif serta bantuan kepada peladang dan petani kita yang terpaksa berjuang untuk mengembalikan pengeluaran mereka? Silakan Yang Berhormat Timbalan Menteri. Terima kasih Yang Berhormat. Ini sebenarnya adalah satu daripada matlamat utama kementerian bagi memastikan supaya bukan sahaja kita dapat mengekalkan makanan pada tahap yang mencukupi, bahkan kita mahu pastikan supaya peladang, penternak dan petani dapat mengeluarkan barang dan produk mereka yang secukupnya dan berkualiti. Jadi kerajaan pada ketika ini melalui MAFI telah menjalankan beberapa langkah bagi memastikan supaya semua sekali apa juga kita punya pendekatan bagi memastikan pengeluaran makanan dapat dipertingkatkan dengan berikan berbagai-bagai insentif kepada ketiga-tiga kumpulan ini bagi memastikan tidak ada sekatan ataupun larangan dan juga kekurangan daripada keluaran produk mereka. Terima kasih. Terima kasih. Yang Berhormat Cempul, silakan. Terima kasih, Datuk Yang Speaker. Kepergantungan Speaker, kenapa selalu Cempul ini? Sarawak tidak bagi ya? Bukan, dia baru masuk, Datuk Speaker. Ya. Saya masuk pukul 8.45 pagi. Apa, kita cuba. Jadi saya register dapat ni. Kita mau cuba, cepat soalan datang pagi. Kita cuba selepas ni. Ya. Ya. Kepergantungan Malaysia terhadap import makanan harus dikurangkan kerana
kebergantungan. Ini memang kongkalikom ya ni. Silakan. Ragu, kebergantungan import makanan lebih daripada 17.4 bilion. Jadi 17.4 bilion pada 2019 masa kerajaan Pakatan Harapan. Jadi saya nak tanya kepada menteri, adakah insentif apa yang diberitahu tadi, jangkaan pengurangan daripada 17.4 bilion ini zaman kerajaan Perikatan Nasional ini mampu tak kita mengurangkan import barang makanan daripada 17.4% kepada mungkin bilion, mungkin kepada 10 bilion. Apakah rancangan menteri untuk dapat mengurangkan kebergantungan kepada negara-negara luar? Mohon menteri untuk menjawab. Terima kasih. Soalan sudah keluar asah. Silakan. Yang berhormat, untuk maklumat yang berhormat, pada ketika ini kita sebenarnya barangan makanan yang mencukupi untuk negara kita adalah ayam, telur yang mencukupi lebih daripada permintaan. Selain daripada itu, daging sama ada lembu, kerbau, kambing dan juga daging babi terpaksa kita import daripada luar kerana dia kurang daripada SSL kita. Untuk maklumat yang berhormat, semasa PKP, kita menghadapi PKP, kita dapati bahawa barangan yang kita import berkurangan kerana kurang permintaan. Tetapi kita pastikan selepas PKP, perkara ini tidak akan berlaku. PKP sebenarnya telah mengajar kita untuk sentiasa membuat persediaan awal dalam memastikan bekalan makanan sentiasa mencukupi untuk kegunaan dalam negara. Dan dalam masa yang sama, kita nak pastikan apa juga SSL yang berkurangan, terutama seperti beras. Kita hanya berupaya untuk mengeluarkan 70% berkenaan dengan lembu dan juga kambing. Lembu hanya 23%, kambing kita hanya 15%. Jadi kita sentiasa mempertingkatkan usaha kita bagi memastikan supaya pengeluaran kita sentiasa terjamin dapat memenuhi apa juga keperluan oleh rakyat. Terima kasih. Terima kasih.